4, 1, 2, 3, 4, go! Ku mencari-cari bintang, ku menggapai awan, satu idaman, impian. Ku mencari-cari bintang, menggapai awan. Awak ingat awak kat sini untuk jadi mayat domba? 1, 2, 3, 4, go! Ku mencari-cari bintang. Deep! Bukan suruh nyanyi. Ku mencari-cari bintang. Ha, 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 ha. Satu lala, satu impian. Iya, kalau ada. Okey, boleh? Oh, cari-cari bintang. Awak santau. Cari-cari bintang. Tapi bunyi sikitlah. Ku mencari-cari bintang tapi saya ambil ku mencari boleh? Boleh. Okey. Tapi make sure jangan ku mencari bintang. Suara dia lagi kuat dia awak. Tanya Boleh? So low tu aku jaga low tapi rasa sesuai lah Tak apa okey. Tak apa. Sudah tadi.